kalau kita nak pergi Sabah dan Sarawak, kita perlu melaksanakan saringan. Jadi saringan tu kalau kita boleh laksanakan dalam tempoh 3 hari, jadi tak perlu kita dikuarantinkan di Sabah. Jadi ini mungkin satu inisiatif yang kita boleh guna pakai. Kita pun tengah merancang sama ada kita boleh guna pakai bukan untuk Sabah dan Sarawak tetapi untuk negara kita. Mereka yang nak kembali ataupun datang ke Malaysia, jalankan saringan dulu iaitu di negara masing-masing. Kalau negatif, jadi kita akan lihat bagaimana kita boleh membenarkan mereka datang ke Malaysia contohnya lah. Tapi kuarantin tu tetap kita akan laksanakan kalau kita tak ada test saringan dilaksanakan. Jadi sekarang ni kita masih melihat kepada bagaimana kita boleh untuk rakyat Malaysia yang kembali, untuk mereka sama ada di kuarantinkan secara wajib di pusat kuarantin ataupun di kuarantinkan di rumah. Jadi inilah satu pertimbangan yang sedang kita laksanakan. Tetapi apa yang pasti ialah kita kena laksanakan ujian tersebut. Kalau ujian tersebut negatif, jadi kita boleh kuarantinkan mereka di rumah untuk tempoh 14 hari.